فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد والإله فينا
يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير، ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير، ما ريح الصبا مالت للغصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون. بسم الله الرحمن الرحيم. قد ضمنت الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة ما لا يكثر همك ما قدر يكون الإمام القطب عبد الله بن علوي الحداد، نفعنا الله بهما بعلومهما في الدارين آمين، إلى أن قال رضي الله عنه: وقال خادمه سيدنا أنس بن مالك: لقد خدمت رسول الله 20 سنين، فما قال لشيء صنعته لما صنعته ولا لشيء تركته لما تركته. Telah berkata pembantu baginda Rasulullah yang bernama Anas bin Malik, ia mengatakan, aku telah berkhidmat kepada Rasulullah selama 10 tahun. Beliau tidak pernah mengatakan ke atas sesuatu yang aku lakukan, kenapa kamu lakukan? Dan ke atas sesuatu yang aku tinggalkan, yakni Rasulullah tidak mengatakan, kenapa kamu tinggalkan? Wa kathiru min alladhina qasura fahmuhum wa ma'rifatuhum wa adabuhum la tamurru alaihi 10 sa'atin illa walau walima wa kaif tataraddadu ala lisanihi aw qalbihi kathiran.
ramai daripada manusia yang tidak memahami, yang sedikit pengetahuannya dan adabnya terhadap Allah, tidak berlalu kepadanya 10 jam, melainkan ia akan bertanya, andai, kenapa, dan macam mana. Baik ia terungkap melalui lisannya atau melalui hatinya. Lima taqul lima. Kenapa kamu sentiasa mengatakan kenapa? A'anta malikul mamlakah? Adakah kamu raja kepada seluruh kerajaan ini sehingga kamu berhak untuk mempertikai ke atas sesuatu yang berlaku? Kenapa berlaku? Da' malikal mamlakati yudabbiruha kama yasha'u jalla jalaluhu wa ta'ala fi'ulah. Biarkan yang maha raja, yang memiliki segala kerajaan dan mengurus kerajaannya, menguruskan sendiri pada kerajaan tersebut, dan janganlah kamu campur tangan. Ja'a fi ba'd al-athar, abdi anta turid wa ana urid, wa la yakunu illa ma urid. Fa in sallamta li fima uridu a'taytuka ma turid, wa in naza'tani fima urid adba'tuka fima turid thumma la yakunu illa ma urid. Disebutkan dalam satu athar, katanya, wahai hambaku, kamu berkehendak, aku pun juga berkehendak, yakni Allah maksudnya. Hamba, kamu berkehendak, aku pun, yakni Allah berkehendak jua. Dan tiada yang berlaku kecuali apa yang aku kehendaki. Bila engkau serahkan padaku segala keinginanmu, maka aku berikan kepadamu segala keinginanmu. Tetapi bila engkau melawan ke atas keinginanku, maka aku biarkan kamu mengikuti keinginanmu. Namun penghujungnya tiada berlaku kecuali apa yang aku inginkan. Allahumma rizukna al-adab husna al-adab wa taslim. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami kesempurnaan dalam adab dan dalam penyerahan diri kepada Engkau, wahai Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kullu hadha murtabitun bil mizan al hakim, wa huwa anna ma khutibta bihi wa wukila ilayka wa umirta bihi wa dakhala tahta ma ataka Allahu min al qudrati wal istita'ah, فلا عذر لك في التقصير فيه ولا الاحتجاج بالقضاء والقدر. Kesemua yang dijelaskan di atas tadi, yakni larangan untuk mengatakan kenapa, larangan untuk mengatakan macam mana, larangan untuk mengatakan andai, ya, larangan yang demikian itu, kata penulis, ini larangan bukan open macam tu. Dia terkait dengan satu timbangan neraca atau mizan atau kaedah yang bijaksana. Yaitu, apa saja yang kamu diperintah dan apa saja yang telah diberikan kepada kamu oleh Allah daripada kekuatan, daripada kemampuan, maka tiada alasan bagi kamu untuk memanfaatkan kekuatan dan kemampuan itu dengan bermalas-malasan, dengan berdalilkan qada dan qadar Allah sudah tentukan. Wa ma kharaja an qabdati yadika wa an qudratika wa ikhtiyarika fala ma'na li an ta'tarida fihi ala man qaddama wa akhar. Bal qul qaddarallahu ma syaa
fa'ala. Tetapi hal-hal yang berlaku di luar kemampuan kamu, di luar jangkauan akal fikiran kamu, di luar usaha kamu, maka dalam hal ini tiada juga ruang bagi kamu untuk nak mengkritik pada Allah yang menentukan segala-galanya, yang berhak mengedepankan sesuatu atau membelakangkan sesuatu. Yang berhak berbuat demikian hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kamu bila berhadapan dengan situasi di mana sesuatu berlaku di luar kemampuan dan jangkauan kamu, maka hendaklah kamu mengatakan qaddarallahu ma syaa fa'al. Dan pada kata-kata ini penulis ada menjelaskan kepada kita bahwasanya hak Allah itu menentukan apa yang sudah ditentukan pada seluruh ciptaannya di alam semesta ini, termasuk kejadian-kejadian yang berlaku kepada manusia. Apapun sudah ditentukan. Ajal sudah ditentukan, rezeki sudah ditentukan. Dugaan berupa sehat, sakit, dan kaya, miskin juga sudah ditentukan. Pasangan pun sudah ditentukan. Mendapat zuriyah atau tidak sudah ditentukan. Zuriyah laki-laki atau perempuan sudah ditentukan. Segala-galanya. Bilangan ombak di atas air lautan sudah ditentukan. Jumlah bilangan tumbuh-tumbuhan yang patut tumbuh dalam sehari sudah ditentukan. Tiada yang terlepas daripada ketentuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedipan mata pada seseorang jumlahnya sehari sudah ditentukan. 1 jam pun sudah ditentukan. Segala-galanya sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun dalam hal ini bukan bermakna kalau Allah sudah tentukan segala-galanya, kita tak perlu berbuat. Dengan dasar, dengan alasan Allah dah tentukan, kita buat tak buat pun tak mengubah apa yang Allah dah catat. Kita bagi tahu kepada dia yang menentukan qada dan qadar kamu, dia juga yang suruh kamu berusaha. Yang menentukan amal perbuatan kamu, dia juga yang suruh kamu beramal. Yang sudah menentukan rezeki kamu, dia juga yang menyuruh kamu mencari rezeki. Yang tentukan rezeki kita, Allah. Yang suruh kita cari rezeki, Allah juga. Kenapa ikut Allah dah tentukan? Kita tak kerja pun juga tetap dapat rezeki. Allah suruh cari rezeki. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Bila selesai daripada salat Jumat, pergilah kamu bertebaran di atas muka bumi untuk mencari rezeki. Dia suruh kita cari rezeki. Walaupun rezeki sudah ditentukan. Ajal sudah ditentukan, tapi syariat suruh kita minta panjang umur. Sebaik-baik kamu adalah yang panjang umurnya, baik pula amalnya. Dan kita diminta untuk panjang umur. Faham, Tom? Syurga dan neraka ditentukan, tapi kita disuruh oleh Allah berusaha untuk mendapatkan syurga. Diperintah oleh Allah untuk berdoa minta syurga. Untuk apa kita berdoa kalau sudah ditentukan? Dan dengan demikian, menimbang ketentuan atau masalah qada dan qadar ditimbang juga dengan timbangan syariat yang benar. Tidak bergantung kepada qada dan qadar sehingga orang itu malas untuk beramal, malas untuk bekerja, malas untuk berusaha. Karena yang menentukan qada dan qadar, dia juga yang suruh kita beramal, dia juga yang suruh kita bekerja, dia juga suruh kita mengambil sebab. Faham, Tom? Pada masa yang sama, bila kita sudah bekerja, bila kita sudah beramal, bila kita sudah berbuat, yang berlaku di luar apa yang kita prediksikan, yang berlaku di luar apa yang kita harapkan,
Yang berlaku di luar apa yang kita inginkan. Di sini tempat kita untuk mengatakan qaddarallahu ma syaa fa'al. Allah dah tentukan, maka yang ditentukan oleh Allah pasti akan berlaku. Ada orang, dia berkahwin untuk mendapatkan anak laki-laki, dapat anak perempuan. Maka dalam hal ini, dia sudah berusaha, dia sudah minta, dia sudah berusaha, dapat di luar apa yang diinginkan. Dia kena terima. Faham tak? Dia berusaha untuk mendapatkan kesehatan pada sakitnya. Dia sudah berubat sana, berubat sini. Ternyata sakitnya belum datang juga. Dia kena terima. Usaha tetap berjalan. Dia berusaha untuk mencari rezeki. Dia nakkan rezeki dalam 1 bulan. Contohnya dalam 5.000. Dia dapat 3.000. Dia kena terima. Di luar apa yang dia harapkan, maka di situ dia kena menerima segala apa yang sudah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak boleh seseorang itu mengatakan, "Ya Allah, aku nakkan 5.000, kenapa dibagi 3.000? Ya Allah, aku nakkan anak laki-laki, kenapa dibagi anak perempuan?" Faham tak? Faqum biwajibika wa sallim li amrillah. Maka hendaklah kamu tunaikan kewajiban yang diperintahkan kepada kamu, mengikut kemampuan kamu untuk melakukannya. Setelah itu, salim, serahkan segalanya kepada Allah. وَقَدْ كَانَ بَعْضُ عَوَامِ الْمُؤْمِنِينَ الْمُنَوِّرِينَ الْمُوَفَّقِينَ يَسْتَحْضِرُ إِرَادَةَ الْمُرِيدِ جَلَّ جَلَالُهُ فِي الْأَفْعَالِ فَكُلَّمَا رَأَى فِعْلَ أَحَدٍ مِنَ الْخَلْقِ فَإِنْ كَانَ مِمَّا يُحِبُّ ويهوى فلا ينسى المنة للأصل وهو الله فهو المحسن الحقيقي لكن أجراه على يد هذا العبد وإن كان مما يسيئه ولا يحبه فلا ينسى أن الأصل اختبار من الله له وهذا العبد مجرد أداة فقط فكانوا يرددون دائما عبارة ما هو منك أي أجره الله على يديك من الخير والمعروف كنت أنت السبب فيه ولكن حقيقة العطاء من الله وما سلطك به علينا بكلام أو أذى أو سوء معاملة فإنما هو من الله ليختبرنا ويؤدبنا وليس باستقلالك. Oleh sebab itu, seorang arifin yang mengetahui hakikat muamalah, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang maha berkehendak ke atas segala sesuatu, termasuk kepada perbuatan manusia. Tiada manusia berbuat sesuatu kecuali Allah berkehendak sesuatu itu dilakukan oleh manusia tersebut. Baik itu kepada perkara-perkara yang baik, maka akan dilihat bahwasanya kebaikan yang dilakukan oleh manusia, hakikatnya, asal-usulnya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala yang maha baik dan menghantarkan kebaikan. Sehingga tiada manusia yang berbuat baik kecuali dia mengatakan, engkau adalah wasilah saja. Yang berbuat baik sebenarnya adalah Allah melalui engkau. Sebab kalau Allah tidak berkehendak kepada si fulan untuk berbuat baik, dia tak akan berbuat baik. Faham tak? Sebaliknya, bila melihat atau berlaku kepada seseorang arifin ini gangguan daripada orang lain, mungkin menyakiti dengan lisannya, memaki, atau menyakiti dengan tubuh badannya dengan memukul, maka orang arif itu akan melihat bahwasanya apa yang berlaku kepadaku daripada perbuatan kamu, wahai makhluk yang memaki, yang mencerca, yang memukul, adalah satu ikhtibar, dugaan dan ujian daripada Allah kepada aku, sejauh mana aku ridha dengan ketentuan Allah yang menguji aku melalui kamu yang pukul aku atau yang melalui kamu yang maki aku.
Kamu adalah wasilah saja untuk Allah menguji aku. Macam mana tadi yang baik itu memberi orang yang berbuat baik kepada kita, maka kita menyaksikan bahwasanya hakikat yang berbuat baik adalah Allah melalui si fulan. Karena si fulan tadi tak akan mungkin berbuat baik kalau tidak diizinkan oleh Allah. Kalau ia tidak digerakkan hatinya untuk berbuat baik. Kalau ia tidak diberi sesuatu yang boleh diagihkan sesuatu itu kepada kita. Seseorang memberikan hadiah berupa harta kepada kita. Yang bagi harta kepada dia siapa? Yang bagi kekuatan kepada dia untuk bekerja dapatkan rezeki siapa? Yang bagi kemahiran kepada dia siapa? Dengan demikian, orang berbuat baik kepada kita dengan hartanya, yang bagi dia harta adalah Allah. Yang bagi dia kemampuan untuk mendapatkan harta adalah Allah. Sehingga dengan demikian, yang memberi kebaikan secara hakikatnya adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau ada orang berbuat jahat kepada kita, dia maki kita dekat Facebook, dia fitnah kita dekat Facebook contohnya, dia tuduh kita yang bukan-bukan, dituduh khurafat, dituduh ahli bid'ah, dituduh sesat contohnya. Apa patutnya kita sikapi kepada orang seperti ini? Kata di sini mengatakan, ini ujian daripada Allah kepada kita melalui orang itu. Adakah kita termasuk orang bersabar atau tidak? Dengan dugaan yang kita hadapi melalui orang tersebut, baik dengan makiannya, atau dengan fitnahnya, atau dengan sikapnya yang menyakiti kepada hati dan perasaan kita. Hada musyahadahnya ba'dul arifin. Orang-orang yang arif billah akan menjadi kesaksiannya, segala sesuatu tidak berlaku kecuali dengan izin dan kehendak dari Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathirun mimman yara nafsahu aliman. Ramai orang yang melihat dirinya alim, la yasilu ila darajatihim fil adabi ma'allah. Namun, dari segi adabnya, dia tidak setinggi mereka yang arif dalam muamalah kepada Allah. Walaupun ada ilmu, tetapi tak ada adab kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga kalau dimaki, dia marah-marah juga. Sehingga kalau dipuji, dia seronok dengan pujian orang. Sehingga kalau diberi oleh orang lain, dia sanjung-sanjung yang memberi. Kalau ada orang berbuat ihsan kepada dia, seakan-akan dia adalah orang yang tak ada yang lain lagi berjasa kepada dia. Bila ada orang maki kepadanya, dia maki balik. Bila ada orang fitnah kepadanya, dia balas juga dengan fitnah. Mungkin dia ada ilmu, tapi tak ada adab kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan tidak melihat apa yang berlaku kepadanya, walaupun dalam bentuk gangguan melalui orang lain, ianya ada sebagai dugaan daripada Allah kepada dia melalui orang itu. Faham tak? Kalau ada salah seorang murid, dia jumpa dengan gurunya. Kemudian dia ingin belajar di masjid. Didapati dalam masjid itu ada dua halaqah. Satu halaqah dan satu halaqah lagi. Dia pun tak tahu nak pergi halaqah yang mana satu. Maka dia jumpa dengan gurunya. Wahai guru, saya nak pergi belajar dekat masjid, ada dua halaqah. Saya patut duduk di halaqah yang mana? Kata gurunya, jom, kamu ikut saya. Pergi ke masuk dalam masjid, jumpa dengan halaqah sudah mengajar. Maka lelaki tadi dengan gurunya dia berdiri. Yang lain duduk. Kata guru yang mengajar mengatakan, ya Syekh, tafadhal, silakan duduk. Kata Syekh itu mengatakan, aku tak nak duduk. Kata guru yang mengajar di halaqah itu, kenapa kau tak nak duduk? Kalau aku tak suka kepada engkau. Katanya, aku lagi tak suka kepada engkau. Hap, sana pergi. Dihalau. Dia pergi.
Dia bikin halaqah satu lagi. Dibuat benda yang sama. Katanya, fadhal, silakan duduk. Dia kata, aku tak nak duduk. Kalau kenapa kamu tak nak duduk? Kalau aku tak suka kepada engkau. Kata guru itu mengatakan, wahai syekh, kalau kamu nampak pada diriku banyak yang kurang, yang kamu tahu itu sikit daripada banyak lagi kekurangan yang ada pada diriku, yang dah ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, maka adalah tutup daripada apa yang kamu tahu juga. Yang kamu tak tahu ditutup oleh Allah, yang kamu tahu tutup jugalah macam Allah tutup. Dia kata. Adab. Kemudian dia keluar masjid, beritahu kepada muridnya, nak duduk yang mana satu? Yang pertama ke yang halau tu yang tak ada adab, atau yang kedua? Sama-sama majelis ilmu, sama-sama ada orang mengajar, cuma satu mengajarnya dengan adab, yang satu lagi tak ada adab walaupun majelis ilmu. Faham dong? Fahum agrab wa humul khawas. Kama sami'tum qawl al-mu'ti as-salih al-faqir as-salih. Seperti diceritakan ada seorang yang memberi sedekah, yang memberi itu orang baik, yang menerima pun orang baik. Dia katakan, khudh la lak, ambillah pemberian ini bukan untuk engkau, kata si pemberi. Yani, inni a'taituka hadha min ajrillahi wa laysa min ajlik. Aku beri ini hadiah atau sedekah kepada engkau, hakikatnya bukan aku beri kepada engkau, tapi aku beri kerana Allah untuk mendapatkan balasan dari Allah melalui pemberian kepada engkau. Maka si penerima, si miskin tadi, fakir miskin yang saleh juga, dia mengatakan, had la minka, mari pemberian kamu itu bukan juga daripada engkau. Ai ajrahullahu ala yadaika wal mu'ti huwa subhanahu wa ta'ala. Bukan pemberi sebenarnya bukan kamu. Allah yang bagi hanya melalui engkau. Faham dong? Khudh la lak wa had la minnak. Aku beri ini bukan kepada engkau, tapi karena Allah untuk mendapatkan pahala. Kata si penerima, mari sini bukan juga daripada engkau, juga daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi si pemberi melihat hakikat yang memberi adalah Allah. Yang menerima pun juga melihat semua juga datang daripada Allah. Walidha nasma'ul awam yaquluna ala ma yakun bainahum min al-ihsan ya abdi a'ti abdi. Oleh sebab itu kadang-kadang kita mendengarkan orang-orang awam, orang awam tapi orang awam saleh, mengatakan bila berlaku sesuatu, menyikapinya dengan ihsan, ya abdi, wahai hambaku, berikan kepada hambaku. Ay, annallaha huwal mu'ti haqiqatan. Yang maha memberi sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun kita yang bagi. Maka dalam hal ini, orang yang memberi tidak melihat dia berbuat ihsan kepada yang menerima. Orang yang memberi adalah melihat bahwasanya pemberian yang diberikan itu adalah ihsan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya. Dan orang yang menerima melihat datangnya pemberian sebenar daripada Allah hanya melalui si fulan. Ay annallaha huwal mu'ti haqiqatan, lakin yajri hadzal 'ata' ala yadi hadza wa ala yadi hadza fayakunun asbaban faqat. Amma wurudu law walim wa kaif. Adapun orang yang masih mempertanyakan andai, kenapa, macam mana, dalam nada protes, dalam nada kritik, kenapa nasib tak memihak aku? Kenapa aku tak kaya-kaya? Kenapa aku tak sukses nak dapatkan projek? Kenapa? Macam mana ini boleh berlaku?
Macam mana hal ini terjadi padahal sudah dirancang? Macam mana? Macam mana? Andai aku tak terima hal ini. Andai aku tak dapat ini. Andai dah. Ya kan? Bila timbul kenapa, andai, dan macam mana, ini yang menjadi teguran. Kalau nada kenapa, mengapa, dan macam mana, itu sebagai kritik. Adapun orang mengatakan andai, atau mengatakan kenapa, atau mengatakan macam mana, ala sabilil i'tibari wal iddikar, dengan tujuan untuk mengambil ibrah dan pengajaran, au li'itabin sahih, atau dalam bentuk teguran yang baik, falaysa hadha maksudul Imam al-Haddad, maka itu bukannya dimaksudkan oleh Imam Abdullah bin Ali al-Haddad. Apa sebabnya? ففي كتاب الله وفي سنة رسوله وفي كلام الصالحين كثير من هذا. Di dalam Quran ada kalimat itu. Di dalam hadis pun juga ada kalimat itu. Kata-kata orang yang soleh pun juga ada kalimat itu. Lakin al-maqsud fi dhalika wuruduha ala sabil al-i'tiradi wal jaza'i wat tabarrum. Tetapi yang dilarang itu adalah bila kata-kata tadi itu diucapkan dalam nada protes atau dalam nada tidak menerima ketentuan. Wa ala sabil istinkar an yajriya amrun ala ghairi muradil insan, atau dia tidak mahu menerima bila ada sesuatu terjadi di luar keinginan manusia itu. فإطلاق هذه الثلاث الكلمات في مقابلة الحوادث والتدبير الرباني حمق وغباء وسفه. Orang yang mengucapkan kata-kata tadi sebagai tanda penolakan kepada ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah, itu adalah satu kejahilan dan satu ketidakwarasan. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna hadzal khaira khazain. Kebaikan ini ada khazain, ada ada bekas-bekasnya, ada tempat-tempatnya. Walitilkal khazain mafatih. Setiap tempat yang menyimpan kebaikan ini ada kuncinya. Fatuba li'abdin ja'alahu Allahu miftahan lil khair wa mighlaqan lisyarr, wa wailun li'abdin ja'alahu Allahu mighlaqan lil khairi wa miftahan lisyarr. Bertuah seorang hamba bila dijadikan oleh Allah kunci kebaikan dan pintu yang menutup segala keburukan terjadi. Dan celaka bagi seorang hamba bila dijadikan sebagai pintu yang menutup segala kebaikan sehingga menghalang kebaikan dan menjadi kunci pembuka kejahatan untuk orang berlaku kejahatan. Untuk berlaku kejahatan, dia menjadi sebabnya. Itu adalah orang yang paling celaka, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idan bila seseorang ayah atau ibu atau guru besar menegur kepada anak muridnya, menegur apa? Menegur, kenapa kamu tidak belajar? Murid tak boleh kata, tak boleh. Imam Al-Haddad kata tak boleh kata kenapa. Bukan itu tempatnya. Jangan salah faham pula. Ya. Faham tu? Atau bila mengatakan kaif, macam mana? Yani bila orang sudah melakukan satu perancangan, dia buat satu plan, kemudian berlaku di luar yang diinginkan, macam mana dia boleh berlaku? Yani mana kesilapannya? Untuk mencari tahu dan mengambil pengajaran, maka boleh mengatakan kenapa atau mengapa atau andai. Faham? Bukan sebagai satu protes atau tidak menerima. Faham, Tom?
Walihada kata seorang sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ketika beliau menuju ke Asyam, di perjalanan mendengar bahwa Asyam sedang ditimpa wabak ta'un. Maka di perjalanan Sayyidina Umar berbincang, macam mana sikap kita ni? Adakah akan teruskan perjalanan masuk ke Syam, sementara di Syam ada ta'un, atau tidak? Last kali Sayyidina Umar mengambil keputusan untuk tidak masuk ke negeri Syam dan patah balik. Maka ditanya oleh salah seorang yang bersama dengan beliau, "Wahai Amirul Mukminin, adakah kamu itu lari daripada ketentuannya Allah?" Yani kalau dah perjalanan sekarang, dah Allah dah tentukan dah. Maknanya tak boleh, kena terus masuk. Kata Sayyidina Umar mengatakan, ya, aku lari daripada qada dan qadarnya Allah menuju kepada qada dan qadarnya Allah juga. Faham tak? Yani bukan dikatakan qada dan qadarnya Allah hanya kalau masuk saja. Mengelak pun juga qada dan qadarnya Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Macam orang yang dia mencuri kemudian kena tangkap. Kemudian dia katakan, aku mencuri ini disebabkan oleh kerana ditentukan dalam qada dan qadarnya Allah. Kata yang menangkap juga, aku pun juga tangkap engkau, masukkan engkau dalam penjara karena qada dan qadarnya Allah juga. Jangan salah guna kepada qada dan qadar dan kepada hal-hal yang salah. Maka dalam hal demikian boleh tergelincir dia, akan menjadi terhakis imannya karena tidak memahami konsep qada dan qadar. Jadi, qada dan qadar itu adalah hak otoritinya atau prioritinya Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah saja yang tahu. Manusia tidak ada hak untuk nak mempertikai qada dan qadar. Manusia hanya boleh berbuat. Bila berlaku apa yang ditentukan oleh Allah dalam qada dan qadar, manusia hanya boleh menerima. Selebihnya, manusia tetap mengambil asbab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan iman dalam hati dan jiwa kita, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala mafatih lil khair wa maghaliqa lisyarr birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa na'udzu bika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد علينا صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.